kalau menumis, kacau-kacau ni maklum ya. Okey, okey, okey. Cara menumis. Okey. Ah, ni dah saya malam masuk dapur. Banyak sangat tu. Tak boleh, tak boleh nak jawab tu. Maklum kena jawab lah. Kata. Yang suruh teacher ulang kan, maklum ya. Kena ulang balik ke? Daripada satu. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dapat berjumpa semula dalam rancangan Al-Itqan Berbuka Apa hari ini bersama dengan Teacher Fatimah. Siakap tiga rasa tu. Okey, insya-Allah hari ni kita ada resipi yang baru pula. Okey, sebelum tu Teacher nak perkenalkan tetamu kita pula untuk minggu ni. Okey, tetamu kita pada minggu ni ialah Mualim Arif. Apa khabar Mualim? Alhamdulillah. Okey, Mualim tolong perkenalkan diri sebab sikit. Alhamdulillah, nama saya Muhammad Arif bin Zulkifli. Guru Sekolah Rendah Al-Itqan mengajar subjek TKRS dan Bahasa Arab. Alhamdulillah, hari ini saya dijemput oleh Mualimah Fatimah dalam rancangan Al-Itqan Berbuka Apa Hari Ini. Okey, Mualim. Okey, terima kasih. Pada hari kemarin kita masak siangkap tiga rasa. Maka pada hari ini kita akan buat satu okey, bahan-bahan yang diperlukan ialah untuk menumis kita perlukan halba campur yang boleh dibeli di kedai yang dah dicampur siap, minyak, daun kari, satu labu bawang putih yang dibelah dua, satu labu bawang besar yang dihiris kecil. Di sini ada air asam, rempah kari ikan sebab kita nak masak gulai ikan, rempah kari ikan, serbuk jintan manis dan yang ini paste ni, paste ni Teacher dah kisar cili kering dengan 3 ulas bawang putih dengan 1 ulas bawang besar di mesin sehingga lumat jadi paste ni lah. Lepas tu untuk lepas tu kita perlukan santan, kacang bendi, tomato yang dibelah 4, cili padi, cili hijau dan untuk perasa kita perlukan garam dan sedikit gula. Bahan utama kita ialah ikan nyok-nyok. Okey, kita akan mula memasak. Mula-mula masukkan minyak di dalam kuali. Tak perlu banyak-banyak sangat, hanya untuk menumis. Tunggu sehingga kuali kita panas ya. Bila kuali dah mula panas, kita masukkan halba campur kita, daun kari, bawang merah, dan bawang putih. Okey, Maklim. Arif pernah masak, Maklim? Okey, sejujurnya saya memang tak biasa masak di dapur. Maklim boleh tolong kacau Teacher nak campurkan. Kacau macam mana, Teacher? Saja, bukan. Sikit je, ya? Ya. Okey. Sejujurnya saya memang tak biasa masak, cuma biasa masuk dapur. Bantu Zawjah saya lah masak kan. Okay. Kalau macam potong-potong ni insyaAllah saya boleh buat. Kalau masak ni memang payah sikit. Sebab kata orang perempuan jangan sentuh dapur dia. Kalau kita masuk bersama dia boleh sentuh. Maklim macam ni Maklim. Maklim kalau menumis macam ni Maklim ya. Okay. Cara menumis. Okey. Ni dah saya malam masuk dapur. Sementara Maklim tu yang menumis tu Teacher sedang bancuh
air asam dengan kita pancur siap-siap ya. Rempah kari dengan air asam ni ya. Sebelum kita masukkan dalam. Dah bau dah. Okay. Dalam. Sebelum masukkan dengan dalam kuali kita. Okey, kita boleh tambahkan sedikit air. Teacher macam mana musim-musim bulan Ramadan ni? Macam mana aktiviti dari pagi hingga ke malam? Okey, teacher biasalah sahur bangun dah masak. Lepas tu kita kena ke sekolah lah Mak Lim. Okey, Mak Lim. Teacher pula nak tanya Mak Lim. Allah. Apa kelebihan ya Mak Lim dalam bulan Ramadan ni? Okey, kelebihan dalam bulan Ramadan sebenarnya banyak. Antaranya yang kita tahu Allah nak uji kita, iaitu lapar dan dahaga kita. Yang tu yang paling kita payahlah kan nak tahan kadang-kadang dengan dugaan semua ni. Betul. Tapi kita kena tahu dalam satu hadis dia menyatakan bahawa iza daqala Ramadan futihat abwabul jannah wa ulliqat abwabul jahannam sulsilatil asyayatin. Maksudnya dia kata Allah buka dah ni pintu-pintu syurga dan Allah tutup pintu-pintu api neraka dan syaitan telah diikat. Mana kata bulan Ramadan ni kita tak ada nafsu je syaitan dah tak ada. Yang itulah antara satu kelebihan bulan-bulan puasa. Allah bagi kita nikmat-nikmat berpuasa. Itulah antara dia. Maklumat Fatimah. Itulah kita perlu mengambil kesempatan dalam bulan Ramadan ni ya Mak Lim. Ya betul. Okey, tadi teacher lepas tumis tu, lepas tu teacher campur rempah tu tadi dengan air asam, masuk tambahkan sedikit air. Lepas tu kita masukkan paste kita tadi. Kita masukkan paste tadi yang dicampur cili kering. Masak kari ikan ni berapa lama tu cik? Ikutlah kalau banyak tu lebihlah sikit kan. Okey, lepas tu kita masukkan jintan manis dalam satu sudu besar. Okey. Kita kacau sebentar. Kita kena tumis dia biar dia mendidih hingga pecah minyak ya. Kalau tidak nanti kalau tak pecah minyak bau rempah yang tak masak pula. Okey, Mak Lim. Sebentar nak tunggu apa ni kari kita pecah minyak ni. Apa lagi kelebihan yang ada di bulan Ramadan ni? Okey, antara kelebihan-kelebihan dia adalah yang tadi saya sebut yang pertama iaitu Allah buka pintu syurga seluas-luasnya dan tutup pintu api neraka dan diikat syaitan. Mak Lim, macam satu lagi teacher nak tanya. Biasa-biasa kalau hari-hari yang bukan bulan puasa ni, azan pun maghrib tu semua orang buat tak reti je. Tapi yang peliknya Mak Lim, bila bulan Ramadan ni belum azan pakat duk tunggu bila nak azan tu. Pasal apa Mak Lim jadi macam tu? Pada bulan Ramadan ni bila kita tengok je makanan kita rasa macam Allah bukan kata makanan, air putih duduk dekat dalam peti air pun kita nak pi ambil kan. Itulah dugaan bulan-bulan puasa kan. Allah nak duga kita, Allah nak uji kita lapar dan dahaga. Sebab tu Allah nak bagi kita pahala-pahala yang berlipat ganda. Bila Allah uji kita. Yang sebabnya tunggu di depan tunggu tu kenapa Mak Lim? Laki ke perempuan Mak Lim? Semua. Lagi-lagi anak-anak kecil kan. Bukan kata anak-anak kecil, kita sendiri pun kan. Betul, nampak Mak air putih dekat paip pun kita rasa ya Allah sedapnya kan. Allah nak duga kita, Allah nak uji kita, iman dapat kita. Dapat pahala tak Mak Lim kalau kita buka puasa awal tu? Okey, hukumnya iaitu sunat. Kita mengawali kita berbuka puasa. Awali ni maksudnya kita kena cepat-cepatlah berbuka puasa. Bila azan berkumandang, dia kira okey lah kita duduk tunggu. Ya, betul. Sekurang-kurangnya kita ambil satu biji
sebiji kurma dah kita makan dulu. Okay. Kalau kita makan banyak-banyak mungkin kita kenyang. Yeah. Kita solat, lepas tu kita sambung Ustaz. Malam ni kita tarawih. Okay. Dan bila bersahur, kita perlu melewati. Bukan lewat selepas azan berkumandang, sebelum. Jadi apa ni, kita bolehlah bangun lewat sikit ni. Lewat sangat tak bolehlah. Lewat sikit je. Okey, apa ni, rempah teacher pun dah mula pecah minyak. Okey. So lepas tu kita masukkan santan kita, okey. Okey, kita masukkan santan dan kita tambah air, sedikit air, okey. Okey, kita masukkan air dan kita biar dia mendidih sebelum kita masukkan ikan kita. Okey, Mak Lim, nak tanya, sekolah Itqan biasanya apa kita buat dalam bulan Ramadan? Okey, dalam bulan Ramadan ni antara aktiviti sekolah rendah Itqan. Okey, di awal pagi kita akan baca Quran beramai-ramai, iaitu subjek Al-Quran mengikut kelas masing-masing. Okey, selepas tu kita akan ada, sebelum matahari naik lebih tegak, kita ada solat duha beramai-ramai mengikut tahap 1 dan tahap 2. Lepas tu kita ada usroh juga. Ingat, usroh ni keluarga di sekolah. Dan yang keempat, kita ada tadarus muallim dan muallimah serta anak-anak usroh. Best tak Itqan? Jangan lupa masukkan anak-anak antum ke dalam sekolah Al-Itqan. Generasi Al-Itqan. Ya. Macam mana, Pak Limah? Jadi guru Al-Itqan ni ada berapa tahun dah? Teacher dah mengajar dalam 10 tahun lebih dah. Tahun 8 tu. Alhamdulillah lah, seronok kita mengajar ilmu kat sekolah ni kan. Ni senior saya. Kalau macam saya, baru 7 tahun. Baru 7 tahun. Semua guru-guru Al-Itqan ni semua ada kemahiran masing-masing. Seperti contoh, Mak Limah boleh masak. Saya, rahsia. InsyaAllah boleh. Semua guru-guru Al-Itqan ni punya potensi yang sangat hebat. Alhamdulillah. Walaupun... Ya kan, kadang-kadang dugaan macam-macam kan. Macam puasa, dugaan bulan puasa. Okey, santan kita pun nampaknya dah pecah minyak. Okey, sekarang kita nak masukkan ikan kita pula. Okey, kita masukkan ikan. Tapi kita, bila kita masukkan ikan ni, kita pastikan jangan kacau sangat, takut. Kan ikan ni lembut. Biar je. Nanti hancur pula ikan kita. Okey, kita masukkan ikan. Ikan tak perlu lama-lama pun sebab ikan dia cepat masak. Okey, Mak Lim. Lepas masalah tu kita masukkan garam. Garam secukup rasa ya. Garam secukup rasa lah. Ada orang dia makan garam banyak. Lepas tu masukkan sedikit gula je, sikit je. Nak bagi balance rasa dia tu. Kacau sekejap. Bagi semua kena kuahnya. Okey, kita tutup sekejap. Okey, Mak Alim, macam teacher ni selalu duduk masak semua kan? Macam mana teacher, takkan teacher nak masak? Bukan kita, sekejap kita nak masak bagi cukup rasa. Sekejap orang buka puasa, tak ada rasa makanan kita macam mana? Okey, kalau jadi, macam nak masak? Okey, sebenarnya boleh rasa. Okey. Kita ambil, kita menggunakan sudu dan kita letak di hujung lidah kita ni dan kita rasa sikit. Selepas tu, jangan kita pergi telan pula. Lepas tu, kita pergi kumur balik. Kalau kita dah rasa, dah cukup rasa. Kalau tak cukup rasa, kita tambah garam, tambah gula. Kalau cukup rasa, jangan telan. Dan kita dah kata cukup rasa kan, dah sedap dan kita kumur. Jangan pergi telan. Batal puasa tau. Boleh lah kan. Boleh, dibolehkan. Sebab kita nak masak. Kalau masak tak, siapa nak makan betul, kan. Betul, Mak Lim. Betul. Okey, gulai kita pun dah mula mendidih. Kita nak masukkan kacang bendi, cili hijau dan cili padi. Juga tomato yang telah dibelah empat. Kita tak perlu lama-lama sangat lah. Nanti kacang kita pula lembut pula. Cukup sekadar mendidih sekali. Dah. Okey, kari kita pun dah siap.
kita masukkan dalam ni. Maklim suka makan kari tak dengan apa biasanya? Okey, kalau kari ni memang favorite saya. Okey. Selain kalau kita makan dengan nasi yang panas-panas dengan kuah kari ikan yang panas-panas ni, oh memang ngamah. Cicah roti pun sedap kan, Maklim? Cicah roti pun sedap. Maklim suka makan bahagian mana? Ada saya suka makan bahagian kepala. Paling sedap. Oh, bahagian kepala. Kalau boleh, mata-mata tepi-tepi mata tu makan kan? Oh, ya, pandai lah Maklim makan. Ya, kita jangan membazir ya bulan puasa ya. Okey, Alhamdulillah. Ni dah selesai dah masakan kita pada hari ini. Kari ikan. Okey, terima kasih kepada Maklim Arif. Ada apa-apa Maklim nak bagi ucapan ke sempena bulan Ramadan ni? Okey, Alhamdulillah. Asalkan kita pun dah siap. Kari ikan, nyok-nyok. Hasil tangan. Baik. Okey, ucapan saya ialah selamat berpuasa dan jangan tinggal puasa ya. Dan jumpa lagi kita. Okey, berjumpa kita semula di minggu hadapan dalam rancangan Al-Itqan berbuka apa hari ini? Ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.